nampak di mukanya tanda-tanda orang beramal. Nampak di mukanya tanda-tanda orang beramal. Kena jagalah. Bayang malam itu selewat-lewatnya sebelum subuh. Yang bagus 4 atau 3.30 bangun. Gunanya supaya besok kubur kita akan terang menerang seperti matahari baru terbit. Kubur kita nanti akan terang seperti matahari baru terbit. Terang menerang. Kita bayangkanlah bahawa kita mati besok ni akan timbun dengan tanah. Ditutup dengan papan. Kalau kita hidup, tak kandak. Tapi dah mati, aku nak kata. Sampai masanya kita akan mati, akan timbun dengan tanah. Gelap gelita. Sempit kubur itu. Nanti malam, gelap lagi. Dua kali gelap. Tetapi Allah anugerahkan kepada kita terang-derang kubur kita kalau sembahyang malam. Pasal apa? Sembahyang malam ni memang payah nak bangun. Nak tengok iman kuat tak kuat, boleh bangun atau tak boleh bangun. Memang payah nak bangun. Tapi kalau biasa bangun, ulama-ulama dulu nak nunggu malam, suka. Suka. Ke bila nak malam, bila nak malam. Pasal nak dapat berbisik. Dapat bercakap. Dapat mengadu hal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Termenungkan begitulah. Dapat cakap dengan Allah Ta'ala. Dapat berbisik dengan Allah Ta'ala. Dapat mengadu hal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dapat bertaubat, bermunajat. Kalau boleh, nak membiasakan itu payah. Tetapi kalau sudah biasa, bagi tuan-tuan bayangkan, Imam Ahmad bin Hanbal di semayang malam 200 rakaat. 200 rakaat. Dan keadaan tua-tua dia pun boleh bangun. Imam Syafi'i bangun. Semua imam mazhab bangun belaka. Bangun. Dan keadaan mereka yang banyak ilmu itu pun bangun. Kita dosa banyak, kenapa tak boleh bangun? Amalan kita tak cukup. Kita tak tahu ke mana arah sebenarnya kita di akhirat besok. Tak tahu ke mana arah kita di kubur besok. Jadi kita standby. Bangun. Pasal apa? Mengenangkan. Mengenangkan ke arah mana kita besok di akhirat. Ke syurga ke atau ke neraka.